Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. If you guys are new, please subscribe this YouTube channel and turn on the bell notification. Jika korang sudah pun lama subscribe ini YouTube channel, terima kasih dan selamat datang. Macam tu kan. So hari ini, untuk video kali ini, I akan buat a review of this one tudung yang I rasa dah viral dah sebenarnya. Sebab everywhere I pergi dekat Instagram ke Facebook ke, this brand is like all over my place, macam tu. So without wasting any time, let's move on. Okay, adakah anda semua telah bersedia? Macam tu. Tada! Ini adalah tudung dari FAREHA. Macam tu. Tapi, I beli dari bondel. Macam tu. I akan letak dia punya WhatsApp dan juga Instagram link di bawah. Jadi, korang tekan saja, sudah. Ini orang kata trusted agent. Macam tu. So, I akan review koleksi lama diorang. Tapi tudung ni dah sold out dah, I think so. So, ini adalah bawal anti kedut special edition Aidilfitri. Nampak tak? Punyalah aku tak buka, sekarang pun nak buat review, like what the hell, macam tu kan. So, tada! Betul memang anti kedut. Sebab buka je dia macam ada line yang lipatan tu saja. Yang ni kalau lipat-lipat macam ni, iron sekali dah macam zak. Hilang macam tu kan. Corak dia corak floral. Macam tu. Okay, dia ada tulis logo FAREHA kat sini. Nampak? FAREHA gitu. And dia punya hujung-hujung ni dia pakai hemming apa. Sis pun tak berapa nak sure, tapi boleh lah. Quite nice. Okay. Kain dia lembut, si suka. Corak dia pun si suka. Color dia minimal, I like it. Macam tu. So, untuk mereka yang tak tahu, I sebenarnya kalau beli tudung, I tak akan pakai yang macam style orang selalu pakai bawah-bawah tu lah. Sebab kata hidung. Sis akan pakai dia cara dia pelik sikit. Sama ada pakai dia macam tu, yang macam trend sekarang kan, macam Semeya macam tu. Ataupun I akan pakai di sini macam tube kan, yang zaman-zaman orang sekarang duk pakai macam tu. So inilah dia corak dia, sangat cantik sama macam tu. So okay, now move on to their latest collection. Macam tu, latest collection macam tu kan. Trust sikit. Ini adalah Chanela. Okay, by FAREHA. Okay, so corak dia, jom kita buka. Oh my god, cantik ni. Biru dia I suka. I memang suka biru, tapi biru ni macam wow. Okay, so dia square. Okay, tudung dia square. Harga dia RM29 sahaja everyone. Like RM29 you can get this piece. Sangat cantik. Okay, siap branded FAREHA lagi kau. Okay, macam biasa, macam nampak line-line ni, korang boleh iron macam sekali zap-zap. Macam tu, dah siap. So yang ni I tak sabar nak gayakan tudung ni sebab cantik. I macam tak sabar macam I'm excited for this. Macam tu kan. So yeah. Tada! Tak ada lah bau kan, tapi aku suka. Ni macam material cotton. Is it cotton? Ya, ni cotton kot. Ni chiffon. Sebab dia lembut kan, must be chiffon. Ni cotton. I love it. Tada! Adinda, sedih ke Adinda menerima aku? Macam tu kan, acara drama macam tu. Kau dasar. Macam tu kan, dia tiba. Okay, next. Okay, next adalah Chanela. Chanela juga daripada FAREHA. However, ini nama dia Krista. Nama color ni Krista. Macam tu, nama corak. Okay.
Oh my god. Oh my god. Tak adalah bawahnya sangat, tapi aku memang suka bau benda. Tapi oh my god, cantiknya. What the hell? Okay, yang ni I suka. Sebab dia sangat pastel look and soft. Dia cantik. Nampak setiap tudung dia ada logo ni lah, FAREHA. FAREHA. Macam tu kan? Jangan na FAREHA. Tiba-tiba. Okay. So yes, I love this. Color dia cantik, you guys. Okay, kalau korang nak tahu warna sebenar dia, actually warna light turquoise. Warna light pastel turquoise. So kalau macam korang tengok kat gambar video ni, mungkin macam color dia agak lari sikit, but honestly this one lah, dalam tiga barang ni I like this one the most. Sebab color dia like, oh my god, tengok kat gambar dia macam lain tau feel dia, tapi bila tengok kat sini lah, ya Allah, cantik. Mak sedih lah macam tu kan, tiba-tiba mak sedih sebab cantik sangat. Macam tu tengok flowy je guys. Tengok I tak payah pin, nampak kan dia punya awning tu macam gesho. Lepas tu nak buat demo lah sikit kan. Betul kali anti kedut kan, semua lah, semua. Ada kedut ke? Tak ada kedut pun guys, tak ada kedut pun. Yalah, masih ada lining yang lipatan tu je. Kedut yang kedut-kedut tu tak ada. Nampak? Guys, the hell? Macam tu. So, I recommend korang yang jenis pergi kerja bangun pukul 6.30 pagi, tak sempat nak mengayin apa semua, malam tu iron sikit cepat-cepat FAREHA ni, korang dah boleh pakai untuk seminggu. Macam tu. So kalau korang beli 3 collections, korang boleh iron pada pagi yang sama, korang boleh pakai untuk 3 minggu. 3 minggu dan lebih. Sebab tak payah iron lah, bangun-bangun macam tu dah siap. I suka lah. Sebab I jenis yang kalau pakai tudung, maybe akan style macam kat belakang macam tu kan. Macam tu, tada. Best lah. Sebab mostly lah kan, I tak boleh nak buat style macam tu sebab dia akan kedut sini. Tapi, oh my god, I think I'm gonna fall in love with this tudung. Lagi corak dia cantik kot. Tak nampak macam makcik pun. Nampak macam modern. Makcik pakai auto nampak macam 10 tahun muda macam tu kan. Ni colour dia cantik juga ni. Ni nampak macam garang, macam nak pergi office, ada meeting like kau yang hal dengan aku, macam tu. So dia boleh lah pakai corak macam ni, macam tu. So korang kalau nak tengok how I style it, move on to the next video. Macam tu. Okay, kita sudah pun berada di pengakhir rancangan dalam vlog Rosy Afika bagi review tudung FAREHA macam tu kan. So, sis Fika akan bagi rating 10/10 sebab dia benar-benar anti kedut. Hanya perlu iron sekejap sebab dia dalam lipatan kan. Dia dalam pack ni duk hempap dengan lama dia, dengan duration dia nak sampai dekat agent ataupun dekat dropship tu dah berapa lama, betul tak? So sebab tu lah dia ada kedut part yang lipatan tu je. Bila hang iron sekejap, hilang lah dia. Dia macam get back to normal macam tu. So you guys boleh dapatkan tudung-tudung ini di this IG user, dan I akan letak nombor WhatsApp dia di this video description. This video description. Macam tu, korang tekan je link WhatsApp tu and tada, you are ready to shopping. Macam tu. So korang juga boleh pergi to my Instagram to see more fashion video. Sebab I dekat Instagram I macam malas nak cakap banyak. Sebab I think my niche is too professional kind of look, terlalu proper. Kalau nak buat pun like fashion yang boleh impress macam tu. Macam tu lah. But I personally suka cakap. However, I tak suka yang banyak-banyak cakap bila ada real people around me macam tu lah. I more to like talking to people yang on this
internet. Macam tu, so you guys lebih tahu about me macam tu. So, however, jangan lupa subscribe and turn on the bell notification. See you on my next video. Bye bye.